Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Lukman Muhammad dan saya Marzella Sigai. Ini antara tajuk-tajuk utama malam ini. Perkenal kaedah pertanian unik ke Sarawak. Bina blok tambahan sementara di depot semuja. Masalah air di Jalan Sultan Tengah selesai hujung 2021. Pejabat Perdagangan dan Pelancongan Sarawak di Singapura status berkerjasama dengan pengasas ladang menegak Singapura Sky Urban Solution untuk memperkenalkan kaedah pertanian unik mereka ke Sarawak. Dikenali sebagai perintis dan pemaju teknologi terkemuka dalam bidang pertanian menegak, sistem penanaman yang dipatenkan Sky Urban telah memenangi beberapa anugerah reka bentuk tempatan dan antarabangsa malah ia merupakan pemain utama dalam usaha Singapura untuk meningkatkan pengeluaran makanan tempatan. Satu memorandum persefahaman telah ditandatangani pada 16 Mac antara Ketua Sky Urban Dr. Ngiam Tong Tao dan Ketua Pegawai Eksekutif Status Chiu Chang Guan. Perjanjian itu akan menyaksikan status bekerjasama dengan Kementerian Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak untuk memperkenalkan teknologi tersebut kepada petani tempatan. Sekaligus mencari lokasi sesuai dan pihak berminat di Sarawak dalam bekerjasama atau beroperasi sebagai franchise. Selain itu, berdekatan kepadatan tinggi baru untuk pertanian yang menguntungkan ini boleh memberi nafas baru kepada masyarakat luar bandar terpencil di Sarawak. Sky Green adalah ladang tani menegak yang rendah karbon dan penggunaan hidrolik pertama di dunia. Status menyatakan pertanian jenis itu memerlukan kerangka setinggi 9 meter dengan palung tumbuh 38 tingkat yang dapat menampung tanah atau hidroponik. Sistem itu juga tidak terhad kepada sayur-sayuran tetapi dapat digunakan untuk penternakan ikan dan udang di dalam lingkungan yang terkawal. Sejumlah 11.78 juta ringgit dibelanjakan sejak tahun 2017 bagi membangunkan projek penanaman padi Tanjung Purun di Kampung Setunggang Melayu Lama di Lundu. Sepanjang tempoh itu banyak pembangunan telah dilaksanakan. Peruntukan itu termasuk 7.3 juta ringgit bagi membina dan menaik taraf sistem peparitan serta infrastruktur pengairan dan kerja-kerja berkaitan. Setakat ini, projek yang diusahakan melibatkan kawasan seluas 88 hektar. Ia menggunakan pelbagai jentera antaranya mesin menuai, alat ubah anak benih, jentera pembajak, penyembur berkuasa, jentera pengering, traktor dan drone penyembur. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Dato' Amar Douglas Ugambas mengadakan lawatan ke tapak projek berkenaan pada Ahad. Beliau ditemani ahli Dewan Undangan Negeri Tanjung Datu, Dato Amar Jamilah Anu, setiausaha tetap Manred Edwin Abid dan pengarah Jabatan Pertanian Sarawak Dr. Alvin Chai. Dalam pada itu, UGA turut mengarahkan Jabatan Pertanian Bahagian Kucing untuk memperkenalkan sistem pengurusan komprehensif yang bagi membolehkan penanaman berganda dapat dilaksanakan tahun ini. Kerajaan Sarawak sentiasa memberi fokus kepada masalah bekalan air di negeri ini agar dapat diselesaikan demi kesejahteraan rakyat. Sebenarnya, Sambutan Hari Air Sedunia 2021 peringkat negeri Sarawak, Menteri Utiliti Sarawak Datuk Dok Datuk Sri Dr Stephen Rundi Utom berkata, kerajaan sentiasa berusaha menyelesaikan isu bekalan air bersih di negeri ini. We have alternative dengan ada <coughs> panggil Sawas. Eh? Sarawak Alternative Water Supply System yang memberikan uh, safe water to drink uh, untuk kuasa-kuasa di luar bandar. Sementara kita menunggu access road. Kalau ada access road, kita boleh buat reticulation ataupun piping road. Dalam pada itu, kerajaan negeri telah meluluskan peruntukan sebanyak RM4 bilion ringgit bagi menjayakan usaha membekalkan air bersih dan terawat ke seluruh negeri menjelang tahun 2022. Kerajaan juga mempunyai pelan induk bagi membekalkan bekalan air bersih ke kawasan selatan, tengah dan utara yang turut dibentangkan kepada Kementerian Pembangunan Luar Bandar (KPLB). Masalah gangguan air dan tekanan air rendah di Jalan Sultan Tengah dijangka berakhir penghujung tahun 2021 apabila tiga tangki aras tinggi dibina berdekatan bandar baru Samariang hampir siap 63%. Menteri Muda Utiliti Bekalan Air Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, projek yang menelan kos RM85 juta ringgit itu antara projek rakyat yang dibiayai sepenuhnya oleh Kerajaan Sarawak melalui Kementerian Utiliti Sarawak dan Jabatan Bekalan Air Luar Bandar sebagai agensi pelaksana. Jelas Abdul Rahman ia akan menggunakan sumber air dari Lembaga Air Kucing bagi menampung permintaan bekalan air yang semakin meningkat di kawasan Semariang dan sekitarnya sehingga tahun 2030. Projek fasa pertama itu sudah bermula dibina pada dua tahun lepas dan berkapasiti 4 juta liter setiap satu. Jadi uh, salah satu tujuan kita mengadakan projek uh, projek ini di kawasan uh, fasa 1 inilah untuk mengurangkan uh, bekalan air tersebut uh, ke kawasan tersebut. Jadi sekurang-kurangnya Lembaga Air Kucing dapat memberi bekalan air sebanyak 20 uh, juta liter sehari ke kawasan Samaria. Jadi dengan kata lain uh, kawasan uh, perumahan di Dun Samaria dan kawasan tupuk akan mendapat bekalan air daripada Lembaga Air Kucing. Manakala di kawasan ini mendapat bekalan air daripada air Dalam pada itu katanya lagi projek tersebut turut melibatkan pembinaan stesen pam penggalak berkapasiti 50 juta liter sehari, pemasangan saluran paip sepanjang 13 km dari persimpangan Jalan Matang Batu Kawa melalui Jalan Baharu Federal Administrative Center FAC ke stesen pam penggalak baharu dan pemasangan saluran paip sepanjang 3 km dari stesen pam penggalak baharu ke tangki aras tinggi. Tambahnya lagi, ia turut merangkumi pemasangan saluran paip di bawah dasar sungai submarine Pipe di Sungai Salak. Dan uh, ada satu lagi iaitu uh, uh, pihak Jepang pasal membina satu saluran paip uh, saiz uh, 900 mm menjemerangi Sungai Salak. Uh, itu pun uh, akan menjadi menyebabkan kelewatan kerana uh, kita tidak ada banyak pakar pakar uh, kontraktor yang boleh memasang paip di bawah Uh, sungai saperin uh, piping installation. Uh, jadi uh, walaupun -wala kita berusaha untuk pastikan bahawa Pipe itu dapat di di dibina dalam tempoh sehingga Ogos ini dan sekiranya dapat dibina terus maka insya-Allah uh, uh, program air bekalan air di kawasan ini akan siap sebenarnya pada bulan Ogos. Beliau berkata demikian selepas melawat projek bekalan air Semariang Fasa 1 bersama Datuk Syarifah Hasidah Said Aman Ghazali, Menteri Muda Undang-Undang Hubungan Negeri dan Persekutuan dan Pemantauan Projek Merangkap Adun Semariang. Sementara itu bagi penduduk kampung di Jalan Sultan Tengah rata-rata menzahirkan rasa lega sekiranya projek ini siap kelak dan akan terus memberi manfaat sepenuhnya. Di kampung itu kadang-kadang air itu nya kadang-kadang putus-putus. Sekarang pembangunan tidak akan pesat. Banyak orang menggunakan air. Jadi semua rakyat di sekitaran itu memulukannya lah. untuk kebaikan semua. Ah, memanglah sebab ah, ada kebaikannya lah. Bila loji siap, ni akan memberi ah, air kami orang semakin kuat lah. Ah, sebab masa sekarang tu air pun si berapa kuat, adanya ah, memberi kebaikan untuk kampung kami orang lah. Ah, tidak membaiki pahit ke apa, ah, tidak akan memberi impor lah. Tapi mun, ah, pasal air yang kurangnya ada lah. Kadang-kadangnya slow, ah, kadang-kadangnya ada kuat. Macam ialah lah. Ah, tentang perlu air yang naik, ya, tadi nang kami rasa bangga lah dengan pihak kerajaan kerana yang beri rupaat kepada kami orang kampung tu lah semua kampung lah yang beri rupaan. macam ya. Terima kasih lah semua kepada kan bekalan air semua na bersih. jadi boleh lah digunakan untuk semua penduduk kampung Buntal dan sekitar semua penduduk lah penduduk yang dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD seharusnya tidak cuba menyelinap keluar dari kawasan menerusi jalan tikus demikian tegas menteri kebajikan kesejahteraan komuniti wanita keluarga dan pembangunan kanak-kanak Datuk Sri Fatimah Abdullah katanya tindakan tersebut bukan sahaja membahayakan individu itu sendiri tetapi masyarakat luar kerana berpotensi menyebarkan virus COVID-19 kepada orang lain bila ini berlaku ya kita tidak boleh nafikan bila ia berlaku maka kita juga akan pastikan jalan tikus itu juga kita sekat tapi kali ini untuk kawasan uh, Bintawak ini uh, sudah ditugaskan ya pihak marin juga petugas di kawasan surat. sebab Ditanya mengenai laporan petugas kesihatan dikasari oleh penduduk kampung berkenaan yang dilontar dengan batu, beliau berkata tindakan itu mungkin disebabkan penduduk tertekan serta kecewa dengan situasi dihadapi. Walaupun ia menimbulkan, ia boleh menyebabkan misal rasa sakit, ya, swab test, rasa yang tidak apa nama, tidak selesa, tapi ini adalah perkara yang perlu kita buat, ya, perlu kita buat. Uh, jadi uh, uh, berilah kerjasama kepada pihak KKM untuk menjalankan tugas. Sementara itu beliau berpuas hati dan gembira kepada bekalan makanan bagi kampung Bintawa Ulu dan Bintawa Tengah mencukupi serta diurus dengan baik. PKPD di Kampung Bintawa Ulu dan Bintawa Tengah mula dilaksanakan pada 16 Mac 2021 berikutan peningkatan kes COVID-19 di kawasan berkenaan. Ia dijadual tamat pada 29 Mac 2021. Pelaksanaan skim pembekalan elektrik alternatif luar bandar Sarawak SARIS terbukti keberk keberkesanannya dalam meningkatkan taraf hidup rakyat terutama di kawasan pedalaman dan luar bandar di negeri ini. Sejak diperkenalkan pada 2016, Sare sudah memperluaskan liputan elektrik 24 jam di Sarawak khususnya kawasan terpencil sama ada menggunakan sistem solar atau mikrohidro. Kita ikuti laporan khas ini bersama wartawan Christine dan jurukamera Faitullah Moni bagaimana projek ini memberi impak kepada penduduk di kawasan luar bandar terutamanya di Baleh Kapit. Di Hulu Rajang khususnya Baleh, beberapa barisan panel suria dapat dilihat dengan jelas di kawasan rumah panjang di mana ia merupakan sumber bekalan elektrik bagi penduduk kampung. Timbalan Ketua Menteri Sarawak yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Baleh, Tan Sri Dr James Jemut Masing berkata, rumah bajang di Baleh terdapat 47 isi rumah dan setiap isi rumah dapat menikmati bekalan elektrik 24 jam secara percuma. It cost about almost 64,000 per door. There 47 door there. All right. So 47 time 64,000, over almost 2 million to provide electricity into this long house. But the advantage is for free. Setakat ini, 80% daripada 128 rumah panjang di Balai telah mendapat manfaat daripada projek berkenaan. Pada awalnya kerajaan Sarawak merancang untuk mencapai sasaran 100% menyediakan bekalan elektrik percuma di kawasan Baleh namun tertangguh akibat pandemik Covid-19. Bukan itu sahaja, malah kekangan akses jalan juga menjadi cabaran untuk melaksanakan projek Sares tersebut. Jelas masing ianya tidak mudah memandangkan kawasan Baleh sangat luas dan malah sebahagian besarnya diliputi hutan dan juga laluan sungai. Selain itu, antara cabaran lain pula adalah keadaan jarak sesebuah rumah panjang ke rumah panjang yang lain agak jauh. Justru menyukarkan proses operasi dan penyelenggaraan sistem SARES ke sesuatu kawasan. Bagaimanapun dengan adanya sistem SARES ini, setiap isi rumah dibekalkan dengan 3,000 Watt sejam tenaga elektrik yang boleh diperbaharui setiap hari bagi memenuhi keperluan asas isi rumah luar bandar. The Also, change because of the availability of light. And then the pun uh, lion juga. the, the menu also line because they have fridge and they have a lot of other things they can do. So they can preserve whatever they have. Lampu elektrik boleh dinyalakan dan dipadamkan dengan hanya menekan switch sahaja. Ini mungkin perkara yang biasa dalam kehidupan seharian di kawasan bandar. Namun hakikatnya, perkara itu ternyata tidak sedemikian bagi penduduk di kawasan pendalaman. Kerajaan Negeri setuju sediakan peruntukan untuk mewujudkan blok tambahan sementara bagi menempatkan orang kena tahan OKT di depot Tahanan Imigresen Semuja. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng berkata ia bagi mengurangkan jangkitan COVID-19 dalam kalangan OKT di depot tersebut yang meningkat sejak Kamis lepas. Kita tidak dapat menunggu maka Kerajaan Negeri akan uh, membantu pihak Jabatan Immigration untuk mewujudkan uh, tempat sementara untuk menempatkan tahanan. Saya serah kepada JKR. Yang penting ada bangunan. Asal saja mereka dapat mempunyai uh, ratio yang betul untuk menempatkan tahanan mesti ada pejarakan kepada mereka yang kena tahan di kawasan ini. Kalau dia kata tiga blok, tiga blok. Kalau kata ada empat blok, tambah empat blok. Asal ada ruang. Lawatan ini bertujuan untuk mengenal pasti punca kenaikan mendadak jangkitan COVID-19 di deport Immigration Semuja yang telah memudaratkan OKT. Kluster tahanan Bukit Semuja dikesan susulan saringan ke atas semua anggota Immigration dan tahanan di deport ini. Manakala pengarah Imigresen Negeri Sarawak, Datuk Ken Leben berkata, mereka akur dengan arahan baharu yang dikeluarkan oleh jawatan kuasa pengurusan bencana Negeri Sarawak. Sekarang arahan baru daripada, bukan arahan baru, lah, ditetapkan oleh SSDMC, meminta kita mana-mana serahan dan tangkapan kita diletakkan di satu tempat isolasi dan di isolasi tersebut mesti dikarantin balik. Maksudnya mesti disuap balik. Jadi kita akan aku pada arhan tersebutlah peruntukan untuk membina satu pusat kuarantin ataupun satu lagi blok yang sesuai di mana sebelum diletakkan parti-parti ini di blok biasa maka di situlah disimpan dan uh, hanya boleh uh, menyimpan 10 orang termaksimum dalam pada itu tahanan baharu daripada luar tidak dibenarkan masuk ke pusat tahanan tetapkan atas saranan Kementerian Kesihatan uh, mengambil kira bahawa uh, depo Semuja ini telah di, di apa nama ditetapkan sebagai pusat uh, kawalan uh, rawatan COVID. Jadi disyorkan agar semua tahanan-tahanan uh, baru dari luar buat sementara waktu ini uh, di, tidak dibenarkan dahulu lah. Parti-parti di dalam tahanan juga telah memberi kerjasama yang baik dengan pihak hospital dan pihak imigresen. Pihak hospital, uh, setakat pihak hospital. tu, Alhamdulillah memang SIDA yang memang beri kerjasama lah dengan bantuan staff immigration uh, untuk yang handling OKT inmates ni memang staff immigration yang handle lah. Yang daripada kami orang, kami orang akan beri rawatan, pemeriksaan uh, fizikal, pemeriksaan kesihatan lah. Kami lah dan beri ubat ni. Sehingga kini sejumlah 239 daripada 462 OKT depot tersebut telah dijangkiti COVID-19 dan ia tidak melibatkan anggota imigresen. Hari ini saya berada di Depot Immigration Semuja di mana lawatan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng melihat sendiri tinjauan dan berkenaan taklimat pengurusan tahanan dan beliau sendiri melihat kelemahan di terdapat pada prosedur operasi standard sebelum parti dihantar ke pusat tahanan. Dan seperti mana saya tahu, cuba bayangkan 75 orang dalam satu blok dan dalam satu bilik ada 20 orang. Jadi langkah kerajaan negeri Sarawak membina uh, satu pusat uh, tahanan sementara iaitu menempatkan 10 orang sahaja dalam satu-satu bilik dan ini bagi menyekat penularan pandemik COVID-19 kerana baru-baru ini kawasan Serian uh, mempunyai kes tertinggi COVID-19 dengan lebih mencecah daripada 200 kes. Dan uh, oleh itu kita hendaklah sentiasa berjaga-jaga dan sentiasa memakai pelitup muka ketika keluar dari rumah dan jaga penjarakan fizikal dan patuhi SOP yang telah ditetapkan. Itu saja laporan daripada saya, Karizari Afindi dan juru kamera Awang Azmil melaporkan untuk TVS. Kita beralih ke perkembangan COVID-19. Sarawak merekodkan 217 kes baharu yang telah pulih dan dibenarkan discharge dari hospital. Pada masa yang sama, Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak dalam kenyataan mengisytiharkan satu kluster tamat iaitu kluster Jung Heng Bintulu setelah tiada kes baharu dikesan dalam tempoh 28 hari. Hari ini juga, Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak turut memaklumkan terdapat satu kluster baharu dikesan di Sarawak iaitu kluster Rajang, Tanjung Manis, Mukah. Sebanyak 34 kluster yang masih aktif di Sarawak dan daripada jumlah tersebut, sebanyak 8 kluster yang melaporkan terdapat penambahan kes, manakala 26 kluster lagi tidak ada penambahan kes. Sementara itu, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak turut memaklumkan sebanyak 124 kes baharu COVID-19 dikesan di Sarawak dengan sibuk mencatatkan jumlah tertinggi iaitu sebanyak 38 kes. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes COVID-19 di Sarawak meningkat kepada 14,374 kes. Sementara itu, sebanyak 1,116 kes baru COVID-19 direkodkan di seluruh Malaysia. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kini 334,156 kes. Lima kematian baru direkodkan, menjadikan jumlah kumulatif kematian adalah sebanyak 1,238 kes. Jumlah kes sembuh pula adalah sebanyak 1,495 kes dengan jumlah keseluruhan kes sembuh setakat ini ialah 318,784 kes. Sebanyak 14,134 kes aktif direkodkan dengan 156 menerima rawatan di unit rawatan rapi ICU dan 60 lagi menerima bantuan alat pernafasan. Selangor kekal negeri tertinggi mencatatkan jumlah kes positif baru COVID-19 dengan 403 kes diikuti wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 158 kes dan Sarawak 124 kes. Uh, di orang tak mengenali media as frontliners. So terbantutlah lah yang dekat Miri tu kan tak tak sempat nak ambil sebab dah keluar sekular macam tu. So jadi kita orang uh, ada merujuk kepada SDMC untuk mendapatkan vaksinasi tapi uh, pengurusi, pengurusi SD, SDMC sendiri Dato' Ammar Douglas Ugah mengatakan itu di bawah bidang kuasa KKM. Susulan itu, FSJM mengambil inisiatif untuk menghantar satu memorandum kepada Menteri Bertanggungjawab Khairi Jamaluddin dengan kerjasama Kesatuan Wartawan Kebangsaan dan Persatuan Wartawan Sabah mengenai pemberian vaksin kepada wartawan. Ini belum mendapat uh, respon lagi lah untuk untuk vaksinasi seluruh wartawan di di Malaysia 1007 yang termasuk Sabah dan Sarawak. So, kita tengah menunggu sekarang sampai ujung bulan 3 ni. Sekiranya tak ada, since uh, Sarawak state government pun dia nak ambil, nak beli vaksinasi sendiri, kita mungkin, yang Sarawak punya, mungkin kita orang uh, akan buat, uh, uh, apa tu usaha dengan kerajaan negeri lah untuk vaksinasi untuk wartawan. Manakala pengerusi Persatuan Wartawan Bahagian Kuching, Roni Tio, menerima baik usaha FSJA dalam membantu wartawan di seluruh negeri yang memerlukan bantuan dari pelbagai aspek. A, a good example now would be the issue of the vaccination. Uh, where media are not considered frontliners but we are always you know, down in the field trying to get the news out to people and we are put at risk in that. Dalam perkembangan lain, FSJA turut menganjurkan kenyalang Journalism Award KJA bagi menghargai usaha serta prestasi cemerlang warga media khususnya wartawan yang disampaikan pada setiap tahun. I think now we're in the 33rd year this year and from there um, they try to uh, improve on everybody's uh, quality by um, The submissions of uh, the the articles and broadcasts. And so yeah. Lembaga Air Kucing telah melancarkan buku pelan anti rasuah organisasi 2021-2025 selaras dengan Hari Integriti bersempena Sambutan Hari Air Sedunia 2021. Buku ini adalah untuk mewarwarkan komitmen atasan lembaga air kucing dalam menangani dan membendung gejala rasuah di samping meningkatkan nilai-nilai integriti dalam kalangan penjawat awam. Jadi kita lihat integriti adalah satu-satunya penentu bagaimana kita dapat how we going to deliver our task. So integrity is really very, very vital for us to enable us to make sure that we are able to do our job in good governance, do our job in accordance to all the rules that have been set. Pelan buku ini memfokus kepada lima bidang keutamaan yang memberi risiko ruang dan peluang berlakunya rasuah. Antaranya ialah perolehan, pentadbiran dan sumber manusia, penguatkuasaan undang-undang, pengurusan projek kewangan dan pengurusan aset. Laporan tersebut mengakhiri utama malam ini. Sebelum itu kita saksikan sedikit bingkisan kemeriahan uh, pertunjukan farmasi hampir 500 drone yang menerangi langit di Dublin Island. Saya Lukman Muhammad dan saya Marzela Sikai. Salam hormat dan selamat, selamat malam. malam.